Tahu tu macam ada orang ah. Tahu. Tahu lah. Kasi dekat main ya. Ada. Tahu tu. Don't die. Wait, what? Hey, train itu kan tinggal orang. Ah. Oh, tu, tu belakang kan? Sore, jadi ke atas oh. Oh, kita tiru orang. Ah, train itu one shot. Ah. Lah, I thought. Hello, I'm confused. Macam ingat 2 lawan 1. I mean 1 versus 1 versus 2. That's it. That's here. Oh. Oh my gosh.